Lafatar dari Ta'aus dan Basmalah. A'um. Bismillah. Oke, ini ja. Ja. Lebih cepat. Ja, ba, ja. Jangan ragu-ragu. Jabaja. Jabaja. Oke, ini. Ja. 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 Ba. Ba. Ulangi. Jaba. Ini. Pintar, lebih cepat. Ini. Jabata. Lebih cepat. Jabata. Bajasa. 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 Pintar ini. Batasa. Batasa. Terakhir. Ja. Ja. Sadaqallah. Hul. Aisyah dari Ta'aus dan Basmalah. Ini ba ho ba ho ta. Pintar ini. Ja ba ho. Lebih cepat. Ja ba ho. Pintar ini. Sa ha ba. Jangan ragu-ragu. Sa lebih cepat. Sabah. Sahabah. Sahabah. Ini. Ho. Ba. Ho. Jangan ragu-ragu. Ho ba ho. Ho ho ba. Ho ba ho. Ba ha ba. Ho ba ho. Ho. Ba ho. Ini. Hota. Hota ba. Hota ja. Hota ja. Ho. Hota ja. Sa. Ha. Ja. Jangan ragu-ragu. Sa. Ha. Ho. Ho. Ja. Ini. Jaha. Jahalo. Jahaho. Jahaho. Oke, sadaqallah. Sadaq. Baca sendiri. Dari Ta'aus dan Basmalah. Ha. Haja. Haja ba. Pintar ini. Ha, sa. Ta. Ta. Sa. Taha. Taha. Sa. Sa. Ini. Ja. Ja. Ja ba. Ha. Ha. Ha, ha, sa, ha. Ha, sha, ha. Ha.
Ha. Ulangi. Ja. Sa. Sa. Ja. Ha. Mana? So. Dari ta'awuz dan basmalah. Bis. Rahim. Jangan ragu-ragu. Pintar. Sodakallahul. Dari ta'awuz dan basmalah. Bahota. Lebih cepat. Ho. Jangan ragu-ragu. Saho. Lebih keras ya. Jahaho. Kakak Arsy dari ta'awuz dan basmalah. Ta. Ulangi. Bahota. Ini. Jangan ragu-ragu. Iya, lagi ini. Ini. Hotaja. Saho. Saho. Sodaqallah. Syifa dari ta'awuz dan basmalah. Hirah. Ulang lebih cepat. Ata.
Ta. Lebih cepat. Ini Hai Siva. Soda. Kakak Atar dari Taungus dan Basmala. Bis. Lebih cepat. Jangan ragu-ragu. Jangan ragu-ragu. Saho. Baho. Baho. Ibu barenganku. Baho. Sadaf. Baim dari Taungus dan Basmala. Bis. Jangan ragu-ragu. Batasa. Lebih cepat. Babasa. Ta. Nadanya. Tatasa. Tatasa. Ta. Tasaba. Sa. Sata. Saba. Sa. Saba'ah. Ini. Saba. Ini. A. A. Lebih cepat. Asaba. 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 Sodakallah. Dari Taungus dan Basmalah. Oke, ini Kak. Ho. Jangan ragu-ragu. Ini. Ini. Ba. Terakhir.
ja so sodakallah Rara dari Ta'awuz dan Basmalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ini jangan ragu-ragu. Kakak Taki dari Ta'awuz dan Basmalah. Lebih cepat. Lebih cepat lagi. Hotaja. Sahaja. Batasa. Jahako. Sodakallahul.